Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusof bin Mahmud dari bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor dalam perancangan Bicara Halal di Radio Anur Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasimu Para pendengar dan penonton yang hormati Allah sekalian Hari ini kita akan membincangkan tajuk skim primis makanan bersama wakil industri. Untuk menonton video rakaman yang sebelum ni boleh layari Facebook, TikTok, YouTube dan juga Instagram Radio Anur di sana ada banyak video yang kita telah kita sediakan. Silalah ya layari untuk ditonton semula. Saya nak perkenalkan dua pesatik undangan untuk rancangan bicara halal di Radio Anur. Yang pertama adalah Encik Solihin bin Kamis. Assalamualaikum. Tuan. Waalaikumsalam. Encik Mohd Sof. Beliau merupakan admin and leasing executive merangkap ahli jatuh kuasa halal dalaman di Trove Hotel Johor Bahru. Terusnya Seterusnya, Ustaz Haji Muhammad Taufik bin Datuk Haji Syamsuddin. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Beliau adalah ketua penolong pengarah bahagian usaha halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Para pendengar dan penonton setia sekalian, Siaran ini boleh didengarkan secara online di portal rasmi iaitu radioanur.my atau muat turun aplikasi Radio Garden, One Storm Radio dan online Radio Box di Google Play Store dan App Store. Terkini anda boleh muat turun aplikasi Radio Anur An di Google Play Store sahaja. bersua kembali dalam rancangan Bicara Halal di Radio Andorra. Kita nak mulakan dengan soalan yang pertama lah. Tumpuan kita kepada Encik Solihin. Jadi sebagai wakil dari Trof Hotel Johor Bahru, boleh terangkan tak latar belakang berkenaan dengan hotel ni dan juga sejarahnya berkaitan dengan penzilah halal Malaysia ni. Silakan. Okey, Assalamualaikum. Uh, terima kasih Assalamualaikum. Ustaz Mustafa Mbak Yusof dan Ustaz Haji Taufik. So saya Solihin selaku wakil dari Truf Hotel Johor Baru uh, merangkap ahli jawatankuasa halal dalaman. Alright. So uh, Truf Hotel ni um, ditubuhkan pada 18 Disember 2018. Okey. Um, baru lah. Betul baru. Hmm. So kita diiktiraf sebagai empat bintang lah. Hmm, baik. Hmm. Okey, kemudian kita ada tiga outlet yang diiktiraf uh, sebagai halal punya polisi. So, yang pertama uh, Pastry Kitchen So, yang kedua Main Kitchen Dan yang ketiga Ladak Club Kita punya restoran lah hmm. Okay Kemudian um, Pertama kali kita Apply halal Pada uh, Tahun lepas 2 hari bulan 5 2024 hmm. Okay So, yang submit halal ni um, Macam saya sebut tadi uh, Puan Sazlin Dia merangkap eksekutif halal So, dia yang Uh, buat, buat. penghantaran dokumen sembelah hmm. ke JAKIM. Ya. Yeah. So, uh, proses halal ni kita mengambil masa selama 5 bulan. So dari dalam tempoh masa 5 bulan tu, eh uh, pihak audit dari JAKIM pun akan datang sini untuk audit lapangan. So kita kami sebagai pihak hotel eh uh, menyediakan apa yang piawaian yang dari JAKIM lah. Hmm. Kemudian eh um, kita ada 227 menu hmm. okay. uh, dari daripada lebih 400 ingredient lah Dari setiap menu okay. Untuk um, kelulusan halal Kita terima pada 15 Oktober 2024 Jadi kita nampak hotel ni lah Macam hotel baru ditubuhkan Halal pun macam baru dapat ni tahun lepas eh Betul. Baru mohon eh Tapi nama dan juga prestasi tu dah dah nampak dah bila orang sebut Trof Hotel Johor Bahru Orang dah kenal lah tu Betul ha, Jadi kita akan, akan Tanya lagi nanti Lepas ni Kita nak beralih kepada Ustaz Haji Muhammad Taufik lah jadi, Zat, Dalam bulan puasa ni Ustaz Ramai orang Islam Yang pergi ke hotel lah Untuk berbuka puasa lah kan Jadi timbul persoalan Dalam masyarakat lah Bila pergi ke hotel Yang ada siji halal lah. Tapi pekerjanya Ramai yang bukan Islam Mungkin ada sebahagian Tukang masak Ataupun pembantu dapur ataupun pelayan. Jadi apa penjelasannya Ustaz? Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Fitra Ustaz tetamu kita Encik Salihin dan juga terima kasih kepada Radio An-Nur yang tidak jemu-jemu menjemput saya di konti pada hari ini. Terima kasih banyak kerana bersama dengan Bank Kepusatan Halal untuk kita mempromosi dan menyebarluaskan dakwah halal di seluruh Negeri Johor. Berbalik kepada soalan yang <coughs> ditarikan saya tadi tentang pekerja-pekerja uh, yeah. dan muslim yang berada di hotel-hotel yang hmm. ada zihalan eh. hmm. so bila kita bercakap uh, tentang ini dan juga bulan Ramadhan eh, sebagai ah, Ustaz iya. telah sebut tadi eh. ah, so kalau masuk saja bulan Ramadhan antara industri yang banyak orang rujuk yang banyak orang tanya adalah berkaitan industri perhotelan eh. yeah. sebab <coughs> ramai di antara kita ni yang nak rasa sekali skala hmm. berbuka puasa di hotel-hotel. Ya. Yeah. Okay. Dan alhamdulillah kita di Johor ni kita ada lebih kurang 33 lah. Betul. <coughs> ah uh, data yang terkini 33 buah hotel yang telah memiliki sijil halal Malaysia. Hmm. Dan alhamdulillah uh, pengalaman saya sendiri hmm. pada awal puasa yang lepas bila saya berbuka puasa di beberapa hotel nampaknya uh, kita dapati hotel-hotel yang ada sijil halal ni dari sudut sambutan ni sangat bagus termasuklah di True Hotel agaknya Betul. Yeah, eh. sangat <coughs> ramai uh, terlalu ramai bukan sangat memang terlalu ramai maknanya uh, mood orang Malaysia ni nak buka puasa ni pelbagai lah ada yang nak suka buka puasa di rumah ada buka puasa di kedai biasa ada juga nak buka puasa di hotel-hotel hmm. so kita dapati Hotel-hotel di Johor ni yang ada persediaan halal Ada lebih 30 Dan sebagaimana yang Ustaz telah sebutkan tadi Antara isu yang ditanyakan oleh masyarakat kepada bagian Ustaz halal yeah. Adalah bagaimana hotel-hotel yang ada persediaan halal ni yeah. Tetapi di tempat masak ada juga kelihatan pekerja-pekerja non-muslim yang bekerja di situ yeah. So sebenarnya perkara ni kita telah jelaskan dalam manual persediaan halal Malaysia eh. Yang mana dalam manual persediaan halal Malaysia tu telah menggariskan Uh, beberapa peraturan yang perlu dipatuhi <coughs> oleh mana-mana hotel, mana-mana permis, khususnya permis makanan yang nak mendapatkan perjalanan halal Malaysia. Hmm. So, di antara perkara yang kita syaratkan apa dia, iaitu bagi hotel, contoh macam Hotel Proof, Hotel Proof ni 4 bintang eh. Hmm. So, sekurang-kurangnya minima, sekurang-kurangnya maknanya di tempat proses di dapur tu mesti ada dua orang pekerja Muslim yang hmm. berjawatan tetap. Oh, mesti ada dua orang yang berjauh tetap Bekerja di dapur tersebut right. uh, Semasa proses masakan tu dibuat lah So kalau contoh di truf ni Atau di mana-mana hotel ni Yang masaknya tu siang Siang tu mesti ada dua orang pekerja mm -hmm. orang Orang Islam dan kalau masaknya siang dan malam ya. Di malam pun kena ada jugalah dua Mesti dalam tempo proses tu Mesti ada sekurang-kurangnya Dua orang pekerja orang Islam Yang hmm. berjawatan tetap Yang bekerja ya. di tempat tersebut okay, baik. Tetapi syarat kita ni bukan sekadar itu sahizat Bukan hmm. kita syaratkan mesti ada dua kerja Muslim hmm. Yang berjawatan tetap Kita syaratkan tambahan lagi Untuk kita pastikan bahawa bahawa hotel tersebut betul-betul menjaga jaminan halal Betul-betul menjaga peraturan-peraturan halal Maka kita syaratkan Bahawa hotel-hotel ini -hotel mesti ada yang dipanggil namanya Eksekutif halal Bahkan eksekutif halal ini bukan sekadar orang Islam Dia mesti juga yang dipanggil namanya Warga negara Malaysia So eksekutif halal inilah yang memastikan bahawa Ataupun saya boleh sebut dia ni lah yang dipanggil sebagai tulang belakang syarikat yeah. Tulang belakang hotel untuk pastikan bahawa Hotel tersebut betul-betul menjaga jaminan halal dan juga peraturan-peraturan halal So dia kalau dalam bahasa yang lebih mudah hmm. dia umpamanya macam ejen jantan agama lah saya ejen betul ejen jantan agama untuk pastikan bahawa hotel tersebut syarikat tersebut menjaga jaminan halal bahkan kalau macam ustaz usuk sendiri yeah. eh selaku pegawai penguasa dan yeah. pemantau yeah. di jantan agama mm -hmm. kalau kita nak buat pemantau di mana-mana hotel orang yang pertama kita akan tuju atau istilah kita kadang-kadang sebut terjah. Eh? Nah, kita betul. terjah adalah executive halal. Lah. Yeah, Dialah man -man. orang yang penting <coughs> untuk pastikan uh, semua Perkara-perkara requirement yang perlu dipatuhi uh, oleh hotel tersebut Dipatuhi dengan sebaiknya mm -hmm. Jadi itu contoh lah, saya. Eh? Maknanya pekerjanya mesti sekurang-kurangnya ada dua orang mm -hmm. Muslim, eksekutif halal, mesti orang Islam dan mm -hmm. juga orang negara okay. Bahkan antara perkara yang penting juga Kalau kita pergi mana-mana hotel mm -hmm. yang ada sisi halal Kita nampak bahawa hotel-hotel yang ada sisi halal ni Kita nampak berlakunya pengasingan dapur mm -hmm. uh, Pengasingan permis Kadang-kadang orang tanya juga Ustaz macam ni kan Saya tengok hotel ni ada ziah halal Tapi hotel ni ada bar juga Macam mana Ustaz ni ha. Ha. So untuk kita menjelaskan perkara ni Dalam manual pun dah sebut Ustaz eh. mm -hmm. So kalau hotel tu ada ziah halal Kita pastikan bahawa Pengasingan permis tu kena ada yeah. Permis yang ada halal Dengan permis yang tidak halal mm -hmm. eh. Contoh Maksudnya. kalau dapur tu ada sijil halal Restoran sijil halal Contoh dia di lantai satu So kalau lah bar yang tidak halal tu kita minta diasingkan mungkin di lantai yang lain lah supaya memang betul-betul berlakunya pengasingan antara permis yang halal dengan ya. permis yang tidak halal ya. so kalau ada pengasingan itu ia akan lebih memberi kepercayaan kepada pelanggan betul. untuk memastikan uh, bahawa industri tersebut atau hotel tersebut betul-betul menjaga jaminan halal ya. so kalau kita di bagian usaha halal sudah tentulah Ustaz Bisa. kita nak supaya hotel tersebut menghidangkan semua jodah yang halal. Yeah, tapi kalau kita melibatkan industri perhotelan ni eh, uh -huh. yang multi national yang uh, berbintang-bintang kan. Yeah. So kehendak pelanggan tu pelbagai. Ada pelanggan yang nak macam itu, tapi pelanggan yang almost ni orang Islam sudah tentulah mereka ni akan memilih uh, permis permis yang ada logo halal. Tapi begitulah Ustaz ni mm -hmm. bagi untuk kita pastikan bahawa tidak berlakunya pencampuran benda yang haram dengan <coughs> halal. Kita pastikan bahawa berlakunya pengasingan permis Pengasingan dapur, pengasingan hmm. restoran Di antara restoran yang ada halal Dengan restoran yang tidak halal hmm. Supaya tidak berlaku yang dipanggil syubah Tidak berlaku yang dipanggil keraguan Di antara, di kalangan masyarakat kita Sama ada permis tersebut Betul-betul hmm. menjaga halal mereka ataupun tidak hmm. So itu tiga perkara yang boleh ya. saya kongsikan betul. Yang mungkin boleh menjawab persoalan Ustaz Betul Bahawa di tempat proses ada orang Islam Haa uh -uh. Aizah kita halal mesti orang Islam ya. Dan juga pengasingan permis tu Itu sangat penting uh, Supaya betul-betul lah Bila restoran tersebut Hotel tersebut mendapat si halal hmm. Dia betul-betul menjaga jaminan halal Dan perkara-perkara yang membawa kepada syubhah Dan pertanyaan orang ramai tu Dapat kita clearkan Dapat jelasan dengan sebaik yang mungkin hmm. Itu sahaja ustaz Baik. Baik. Jadi jelas lah Itulah huraian kepada Kekusutan yang timbul dalam masyarakat ni Tiga perkara ini, Bilangan pekerja Yang minimum Kemudian ada zaktif halal Ada pengasingan yang jelas antara tempat yang halal dengan tempat yang tidak halal Jadi, So itu, itu kalau kita lihat Dua orang pekerja Muslim sekurang-kurangnya ha, Kalau se macam ya. di-throw Sudah tu lebih banyak kan betul. Lebih ha, banyak Itu nah, minimal nah, je nah, ha, Itu untuk ha. satu dapur lah Realitinya nah, pekerja di dapur tu Majority lah nah, kalau kita nah, ni nah, Kalau kerja ni majority ni orang Islam lah nah, Cuma betul. ada juga pekerja yang non-Muslim non -muslim. Tapi maknanya syarat minimal tu Kita telah patuhi lah hmm, ha, betul. Dan dan syarat yang kedua tadi sebut eksekutif halal tu betul. orang Islam Bahkan ditambah pula dengan warga negara Malaysia ha, ha. So kenapa kita letakkan Warganegara, negara dalam hmm. izah kita halal ha -ha. sebab dengan adanya warganegara negara kita dapat menilai tahap kefahaman agama tu Ustaz Oh macam uh, Pada satu-satu masyarakat Islam di hmm. Johor atau di Malaysia ha -ha. So kalau kita di Johor kita tahu oh, tahap kefahaman agama dia kita boleh tahu dia ni habis sekolah menengah hmm. SPM dah ada Lepas tu habis darjah khas hmm. sekolah darjah 6 so hmm. kita tahu menilai bagaimana kefahaman tentang agama dia Uh, hmm. untuk dia menjadi seorang eksihalal. Ah hmm. uh, hmm. jadi itu lebih mudahlah. Kalau kita tak letakkan dia dipanggil uh, warga negara itu sebagai satu syarat, kita yeah. bimbang juga. Kalau sekadar orang Islam, mungkin akan datang kalau kita tak letakkan syarat itu, mungkin hmm. orang warga luar Bangladesh ke Pakistan. Hmm. So kita tak tahu bagaimana latar belakang pendidikan dia. Ya yeah, betul. So bila kita letakkan tu kita dah dapat gambar oh, latar belakang pendidikan dia macam ni. Hmm. Kita dah tahu so dia faham dan halal betul ha, sebab tu kita letakkan begitu Ustaz betul. maknanya selain daripada penting perkara ni sebenarnya ha. banyak lagi Ustaz banyak, ya, banyak, banyak lagi contoh saja eh, contoh, eh, contoh eh. saja uh -huh. uh, contoh yang biasa kita dengar adalah berkaitan bahan mentah ya yeah. uh, raw material tu uh -huh. itu benda asahlah bahawa raw material tu bahan mentah semua telah pun dipastikan halal dan dapat dibuktikan dengan dokumentasi ha uh -huh. uh. Cuba bayangkan Ustaz kalau kita pergi satu hotel yang minum bulan puasa macam truf itu ada 100 lebih, 100 lebih, lebih minum. Setiap 100 lebih minum tu jadwal agama tanggungjawab untuk pastikan setiap minum tu ingredient telah dipastikan semuanya halal. Ya, yeah, betul. Tak boleh miss satu pun. Mm -hmm. Kalau miss tu kita bimbang berlakunya pencemaran produk Ustaz. Ya, yeah, betul. Uh, jadi kalau hotel sampai 400 minum, saya pernah pergi satu hotel Ustaz, <laughs> minum buka puasa 400. Uf. <laughs> Bajam. memang hebatlah, hebat lah. Tapi saya melihat 400 menu ni, 400 menu ni lah. Jantan agama ni kena semak satu per satu menu supaya tidak ada satu pun menu yang tertinggal daripada perjalanan Ya, betul. So, kadang-kadang kalau kita pergi audit ke ha. hotel, kita minta dua tim. Sebab ha. lama nak Lama sangat. sangat. Ha, ha. Kalau macam saya dimaklumkan macam di satu tempat dia. Ingat di Persada ke apa? Eh? Ha. Persada. Minimum dia kata 1000 lebih. Katanya ha. lah. 1000 lebih. Kalau 1000 lebih tu wah. Berapa lama tempoh untuk kita semak Tapi itulah jaminan yang kita berikan pada hmm. masyarakat hmm. Kalau satu-satu permis Satu-satu syarikat itu Mohon sijil halal yeah. Kita akan seboleh-boleh kita santuni Berbanyak hmm. menu yang diberikan Itulah satu-satu kita akan pastikan Menunya, bahan mentahnya Mematuhi hmm. jaminan halal Sijil halal kita Dan bukan sekadar dokumentasi saja Mengikuti perjalanan halal Tapi realitinya kita akan tengok di hmm. uh, Di lapangan bahawa memang betul-betullah tempat itu mengikuti peraturan-peraturan halal tempat itu bersih dan sebagainya Ustaz uh, jadi nampak kita nak jaga kepercayaan uh. pelanggan nak jaga amanah agama tu betul-betul jaga semua perkara tak uh. dilepaskan semuanya akan disemak termasuklah tambah Ustaz eh? ya yeah. adanya unit pemantauan eh? ya yeah, betul dah dapat sijil kalau lah, orang, kalau ada orang tanya kalau unit audit pergi kita bagi tahu Oh, betul. Unit audit pergi mana-mana hotel kita bagi tahu. Bagi tujuan nak mudahkan syarikat ini eh, untuk menerima kedatangan juru audit. Ya. Yeah. Tapi kalau tim ustaz pemantau dan penguasa ni kita tak akan bagi tahu mana-mana hmm. hotel untuk datang. Tiba-tiba terjejah -tiba yeah. dia. Sama-sama ada. Ini kenapa kita gunakan elemen terjejah ni ustaz? Hmm. Untuk pastikan bahawa semua hotel yang dapat asih halal mereka tidak akan berhenti jaga halal hanya bila dapat asih halal. Yeah. Mereka kena jaga jaminan halal tu selama-lamanya selama mana mereka memegang persijilan halal Malaysia. Ya. Yeah, ha. Uh. So kalau kita pemantau datang ni kena bagi tahu oh. sudah tentulah uh, tempatnya akan jadi bersih. Betul, cantik uh. semua barang semua. Tapi tujuan kita terjah tu untuk pastikan you betul-betul jaga ke tidak. Oh, so berdasarkan pemantauan kita ustaz majoritinya eh majoriti menjaga uh, menjaga semua hotel-hotel hotel menjaga kebersihan dan juga peraturan betul halal. Uh, mungkin ada satu dua kes lah Itu pun yeah. kes yang sangat terpencil lah Betul. Tapi majoriti hotel-hotel yang kita datang Walaupun melalui kaedah terjah, yeah. Tapi nampaknya semuanya menjaga Jaminan halal dengan sebaiknya lah uh. Itulah Kesan. yang kita harapkan lah yang Mereka Kesan. jaga dengan Sampai bila-bila lah Bila dapat sijil halal <coughs> Kita nak teruskan dengan Cik Solehin lah <coughs> Jadi sebagai hotel yang dah ada Perjilang halal ni Apa langkah-langkah Yang telah diambil oleh pihak hotel Untuk pastikan Untuk pastikan Pematuhan terhadap piawayan halal Semasa penyediaan makanan Dan apa-apa yang berkaitan dengan halal Okey Terima kasih Ustaz Untuk atas soalannya So uh, pertama kali Langkah-langkah uh, yang diambil oleh pihak hotel mm -hmm. Kami wujudkan uh, Jawatan kuasa adli dalaman mm -hmm. So di mana saya yang Akan membuat pemantauan lah Dari segi oh. operation operation department. Baik Kemudian, um, kita juga ada membuatkan polisi halal sendiri mm -hmm. untuk Truth. Boleh saya bacakan polisi halalnya? Boleh, boleh, boleh. Yang pertama, Truth Johor Baru berkomited dalam mengeluarkan dan membekalkan produk atau perkhidmatan halal mm -hmm. yang mematuhi keperluan persijilan halal Malaysia. Kedua, Truth Johor Baru berkomited dalam menghasilkan produk yang berkualiti bagi memenuhi keperluan pelanggan. Selamat digunakan dan disahkan oleh JAKIM atau JAEN. Hmm. Yang ketiga, Trow Johor Baru menjamin bahawa keseluruhan rantaian pengeluaran produk atau perkhidmatan adalah halal. Yang keempat, Trow Johor Baru bertanggungjawab untuk mengambil tindakan pembetulan atau sembarang tindakan lain yang perlu termasuklah proses penarikan balik produk pasara pasaran sekiranya berlaku sebarang ketidakaturan pada mana-mana peringkat pengeluaran. Mm -hmm. Yang terakhir, TRU Johor Baru memastikan bahawa polisi dan prosedur persijilan halal Malaysia dipatuhi sepenuhnya secara berterusan di semua peringkat organisasi. Right, so uh, polisi halal ni kita wujudkan bagi menjaga uh, kita punya halal certificate lah mm -hmm. dalam memastikan apa yang kita apply masa awal um uh, halal ni uh -huh. kita akan terapkan dari segi uh, membuat pemantauan uh -huh. sebagaimana bagaimana saya yang sendiri akan pergi untuk buat spot check lah uh -huh. secara terjah dalam uh -huh. bahasa uh -huh. macam tu uh -huh. so buat masa sekarang ni uh, kami punya department masih mengekalkan mengekalkan uh, piawaian yang ditetapkan oleh JAKIM di uh -huh. mana macam ustaz je taufik uh, beritahu saya tadi a uh -huh. uh, Minimum ada dua orang pekerja Muslim di bahagian dapur lah setiap shift. So yang itu pun saya dah um, memberi penerangan dekat ketua chef bahawa setiap uh, shift mempunyai ada dua orang staff Muslim lah. Mm -hmm. Mm -hmm. Kemudian kemudian um, hotel membuat internal meeting. So setiap bulan lah yang diketuai oleh pengurus halal mm -hmm. iaitu Encik Azramli. Kemudian pembantunya uh, Puan Syazin lah sebagai az Halal uh -huh. Bersama komiti-komiti yang lain daripada semua departemen uh -huh. Kemudian um, langkah yang seterusnya Kami memastikan bahawa uh, semua kaki tangan uh, Berada di receiving, uh, kitchen ataupun F&B uh -huh. Mempunyai sijil tripod uh -huh. dan sijil pengendalian makanan lah Alright, Kemudian um, dari segi uh, kebajikan pekerja. Okay. So, pihak kami membuat satu memorandum dari segi uh, memo solat lah. Uh, solat Jumaat, antaranya solat Jumaat dan uh, waktu solat uh, fardu lah. Di mana kami meletakkan di setiap surah lawas, lelaki dan surah perempuan. And then kami membuat official email ke semua di hot hotel department hmm. untuk memberitahu kepada mereka punya staff lah hmm. mereka punya pekerja. Hmm itu saja. Baik, saya nampak a uh, awal tadi polisi halal tu macam satu ikralah lah ustaz, eh? ya. Atau satu aku janji dia. Nak? Aku janji hmm. lah eh? Memang hotel uh, Trof Hotel Johor Baru ni memang betul-betul nak jaga tentang halal dan tadi banyak lagi dah tadi kan. Betul. berkenaan langkah-langkah uh, yang telah uh, hotel buat pastikan piawaian halal ni sentiasa siti, siti jaga. dipatuhi. Pastu kita jaga. minta polisi halal ni diletakkan hmm. di tempat yang mudah hmm, dilihat betul. dan dibaca oleh staf. Betul. Kita tak nak yang tahu polisi halal ni Jangan kuasa halal dalaman. ya. Ha, ha, yeah. Kita nak yang tahu polisi halal adalah semua staf kita. Betul. Yeah. Uh, itulah yang kita nak supaya apabila satu-satu syarikat yang dapat sijil halal ni kita tak nak hanya top management saja yang ya. tahu halal ya. tapi orang bawahannya staf dia tak tahu ya. maka salah satu cara untuk kita pastikan staf kita tahu adalah kita meletakkan polisi halal ni ya. di tempat yang strategik supaya semua staf kita boleh baca oh syarikat kami ni syarikat halal ya. so apa sebenarnya yang perlu kita jawab apa yang perlu kita buat ni eh? oh rupanya ada polisi halal so polisi halal ni ikrar dia aku janji dia untuk dia menjaga jaminan halal ya Setiap masa ha, Betul. So kalau ada perkara-perkara yang berbangkit Oh tengok dalam polisi halal hmm. Buat sebut macam ni kenapa berlaku ketidakakuran <laughs> ha, Jadi kita betul. boleh counter dekat situ ya, Betul uh. Jaga halal ni satu pasukan eh. Dia bukan betul. yang macam Ustaz kata uh, Stock management ke Atau satu tim JKHD je faham hmm. Satu satu syarikat Syarikat Satu kat. hotel kena faham Alhamdulillah setakat ni uh, Kami meletakkan polisi halal tu Berada di uh, berada di dua, dua, dua tingkat. Uh -huh. So yang pertama dekat bahagian uh, receiving area lah. Ha. Uh -huh. Kemudian uh, kita letakkan di restoran level 8 berhadapan dengan cashier. Oh okay. uh, So bagi memudahkan uh, pengunjung apa ni pengunjung boleh melihat lah yang kita ni pemegang polisi halal. Baru ni ada kursus in-house juga eh? Betul betul. Oh, itu Ustaz satu, Ustaz dia. Uh, hmm. Satu tindakan yang uh. sangat bagus. Huh. Maknanya uh, syarikat True Hotel ni True Hotel ni dia melibatkan ramai staf yeah. staff dia dalam kursus in-house. Oh, bagus. Jadi lebih ramai yang akan tahu tentang halal. Mm hmm. Itu saya sebutkan tadi bukan tahu manajemen saja yang yang tahu, mm. tapi kita kena wujudkan ekosistem halal tu mm. di kalangan semua staff kita. Supaya yang jaga halal ni bukan sekadar top management ni jaga. Ah, ya, betul. semua staff kita ada tanggungjawab. Kalau hanya top management saja yang jaga halal, tapi yang bawah tak jaga halal, tak jadi Ustaz tak Jadi, tak, atas kan atas jadi lah. tak akan jadi alat Tak akan jadi alat Tak jadi Semua kena pergi Sebagai satu pasukan hmm. So saya Syurkan Kalau mana-mana syarikat Yang nak buat kursus Secara in-house tu Sebenarnya hmm. Banyak kelebihan hmm. Kelebihannya apa Lebih ramai staff Dia boleh faham tentang halal. Betul uh. Penting sangat Jadi kalau kita Hadir kursus yang Yang hmm. Dianjurkan Hanya melibatkan Wakil-wakil syarikat Tu tak ramai Bukan satu dua orang je hmm. Tapi kalau secara in-house tu Lebih ramai yang Hadir dan lebih ramai yang boleh faham tentang halal Apatah lagi sekarang Ustaz Isu-isu halal ni sentiasa fleksibel hmm. Orang panggil murunah. lah Ada je isu-isu halal yang terkini Sebab manusia ni kan sifatnya Begitulah eh hmm. uh, Suka mencipta benda-benda makanan baru-baru kan ha. Inovasi ni banyak Jadi bila inovasi makanan ni banyak Timbullah isu-isu berkaitan Makanan-makanan halal atau tidak hmm. Sebab tu kita syorkan Uh, kepada syarikat sekurang-kurangnya 3 tahun sekali datanglah hmm. aku hmm. untuk kita kongsikan ilmu-ilmu berkaitan halal hmm. supaya benda ni tidak berhenti di bahagian kesenangan halal hmm. tapi industri juga tahu tentang isu-isu berkaitan halal dan juga prosedur prosedur yang baru berkaitan halal hmm. kita contoh hmm. tadi sikit kata dengan satu pihak yang di kalangan pelanggan ni manusia kadang ragam manusia macam, -macam lah. kadang kalau bila datangnya aduan uh, berkenaan dengan status makanan kadang ditanya kepada terhadap hotel okay. eh, macam mana hotel uh, respond atau cara kaedah okay. untuk selesaikan aduan tentang makanan ni halal ke tak halal apa caranya okey uh, pertama sekali sebagai ahli jawatankuasa so saya akan refer kepada uh, pengerusi halal dululah mm -hmm. jika menerima aduan and then kemudian kami akan memeriksa aduan tu secara dalaman dulu mm -hmm. So di mana uh, kami akan duduk bersama, akan membuat internal meeting mm. mengenai aduan yang diterima ni. And then kami membuat perbincangan lah apa yang patut kami buat untuk uh, kehadapan lah. Mm. So bila bila mana dah kami dah membuat sias siasatan dalaman. Mm. So jika ada sebarang keraguan kami akan berhubung dengan pihak jakim lah jika terdapat kemuskilan dari segi uh, aduan yang diterima ni lah hmm, hmm, macam, tu. Macam tu. baik, tuan-tuan perempuan mati Allah sekalian telah dengar banyak ulasan dan juga kupasan berkenaan dengan tajuk skim premis makanan bersama dengan wakil industri iaitu Trof Hotel Johor Bahru baik, kita nak berehat seketika kita akan sambung lagi pada minggu hadapan insya Allah kita jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh